kakak. Awal balik? Tak ada kawan ke? Ada, tapi semua nak balik awal. Sebab nak pergi terawih malam ni. Kan besok dah mula puasa. Eleh, mesti ada apa-apa. Nak mainlah ni. Rose, jangan fikir bukan-bukan. Eloklah kalau diorang nak pergi. Kita galakkan. Tapi apa? Biasanya hari pertama dia takkan pergi. Sebab tak ada murid. Betul kan? Betul. Tapi itu dulu. Sekarang nak pergi. Tak payah nak tersengih-sengih dekat orang. Niat puasa dah hafal? Dah. Opa dengar ya. Kita orang baca. Lain kali je lah Opa dengar. Pergi mandi. Baik, Opa. Apa tunggu lagi? Apa buat kat sini? Mak El nak tunjuk barang tu. Mana dia? Tunjuklah cepat. Sabarlah. Ini dia. Macam mana main benda ni? Tunjuklah. Memang pun. Tapi, ni lagi senang nak main. Nah, cuba kau main. Ipin, Ipin, apa korang buat dekat situ? Tak ada apa-apa. Semua masuk! Jangan azan! Hujan pun dah reda. Boleh kita balik sekarang. Mana adik-adik kau? Kejar!
dah kat luar tu. Yeay, slip aku menang. Korang ni berapa kali dah akan cakap? Kenapa tak dengar? Kalau dah degil macam ni, tak payah pergi terawih lagi. Opa, kita orang tak nak main. Tapi kawan-kawan yang tarik. Betul-betul-betul? Heish, kenapa ikut? Jangan nak salahkan orang. Salahkan diri sendiri. Maaf, Opa. Kita orang salah. Yelah, lain kali jangan buat lagi. Dah tu, tidur. Besok kena bangun pagi-pagi. Nak sahur. Acum! Alhamdulillah. Dah panas. Demamlah ni. Main hujan lagi. Besok dah tentu tak boleh puasa. Ha, kan? Sukalah. Tapi kenapa Ipin tak... Acum! Tak apa-apa. Dia pun main hujan juga. Sebab aku kuat. Ha, baguslah Ipin tak demam. Boleh jaga Upin. Tak nak lah. Nanti berjangkit. Eleh, tidur sama pun boleh berjangkit. Tak. Makan. Huh? Ada ayam goreng lagi. Aku sahur tadi tak ada pun. Orang sakit kena makan ayam goreng. Nyam nyam. Kau nak? Nak. Tak boleh. Kau kan puasa. Ipin, jom pergi sekolah. Nanti lambat. Tata, pergi sekolah belajar tau. Belajar untuk aku sekali. Jangan main je. Belagak je. Tak apa. Kau dah kenapa? Upin mana? Upin kat rumah. Tengah sedap makan ayam goreng. Kenapa dia kat rumah? Tak faham lah. Cik cerita. Hai, Mak Yuk. Apa yang tak faham? Ni ha. Yelah, dia demam. Seronoklah tak payah puasa. Tak payah sekolah. Oh, jadi kamu iri sama Upin ya? Tak boleh, tak boleh. Bulan puasa, hati mesti lagi baik. Baru lo punya Tuhan suka, Ma. Betul-betul-betul. Buat benda baik, dapat pahala. Selamat pagi, murid-murid. Selamat pagi, cikgu. Selamat pagi, cikgu. Orang tak puasa, tak boleh makan sama. Betul-betul-betul. Kenapa pula? Sebab kau kan dah kenyang. Tak seronoklah macam ni. Tak boleh puasa, tak boleh pergi sekolah, tak boleh makan sama-sama. Hai, duduk rumah kan seronok. Kau tak ada, tak seronok. Upin, marilah makan sekali. Aku pun tak seronok kau tak ada.
Tak puasa pun tak apa. Betul ni. Betul. Ya. Banyaklah ragam kau berdua. Allahu akbar. Upin, mai akak rasa? Ha, dah sihat. Esok boleh puasa. Yeay. Aku dah boleh puasa. Betul, boleh kita sahur sama-sama. Betul. Buka puasa sama-sama. Betul. Sedapnya bau. Masak apa tu? Nasi goreng lah. Mau makan, Uncle belanja. Boleh tak boleh? Kamu semua kan puasa? Yalah, ayo. Ini mula banyak jahat. Jahat. Tapi Uncle, saya tak puasa. Saya boleh makan. Mamlas! Saya boleh teman Mimi makan. Saya juga tak puasa. Dey! Semua pergi balik! Alah! Mau makan pun tak boleh. Pergi! Nanti Uncle kena tangkap. Kenapa pula? Orang Islam tak boleh duduk kedai makan. Nanti tu pejabat agama ingat Uncle kasih makan. Apa salahnya? Betul tu? Ayo, bulan puasa. Salahlah. Jadi Uncle masak ni untuk siapa makan? Untuk Uncle makanlah. Bye. Kau dengar tak? Baju bersih. Balik pun baju mesti bersih. Nak pergi bazar Ramadan? Balik cepat. Kalau lambat, tata. Akak tunggu, kita akan balik cepat-cepat. Akak, tadi kita orang nampak ada ramai orang sedang makan sorok-sorok kat semak. Orang tak puasalah tu. Betul. Kalau pejabat agama tahu, mesti semua kena tangkap. Memang bulan puasa ada macam-macam ragam manusia. Biarkanlah. Kau berdua pergi cepat. Bye. Okey. Kita boleh air makan. Sampai pun. Apa lagi? Van jenazah. Kenapa ada kat rumah tu? Tanta tu. Hantu! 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 Dah kenapa? Kita orang ingat hantu dah. Semua dah bersedia. Bagus. Boleh bergerak sekarang. Atuk nak ke mana? Atuk ada operasi. Operasi apa? Operasi plastik kita.